Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kerajaan sentiasa bersedia menghadapi sebarang kemungkinan jika pilihan raya umum terpaksa diadakan dalam tempoh terdekat. Katanya ia termasuk jika ada pihak mahu menarik sokongan kepada kerajaan. Menurutnya kerajaan sentiasa bersedia menghadapi pilihan raya dalam apa jua keadaan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pameran pertanian, horticulture dan agro pelancongan Malaysia Maha 2022 di Serdang pada Sabtu. Yang saya difahamkan, ini ada Menteri Mafi ini adalah naib presiden PN, naib presiden bersatu. Setakat hari ini saya difahamkan kenyataan yang dibuat tu adalah oleh individu yang tidak diputuskan oleh parti. Ya, saya difahamkan. Saya difahamkan. Tapi kalau betul sekalipun, dan kita tiada pilihan untuk membubarkan parlimen. Ya, kalau ada pihak yang menarik diri dan kerajaan tumbang, maka pilihan raya lah jawapan kepada semua masalah ini. Jadi kita tunggulah. Ya, kita tunggu. Ada perbincangan tak lepas ini mesyuarat tu? Perbincangan mengenai apa, status PN? Tak ada, saya tak tahu. Nak tanya status PN, sokong tak sokong, tarik tak tarik, tanya PN lah. Saya tak tahu. Saya cuma baca dalam media. Baca dalam media oleh Ketua Penerangan Bersatu yang membuat kenyataan. Dan semalam saya difahamkan dia dah ubah dia punya statement. Dia dah ubah dia punya statement semalam. Jadi hanya kita berdasarkan statement dalam media saja yang saya baca. Setakat ini saya tidak dimaklumkan secara detail. Dan saya difahamkan tidak ada mesyuarat rasmi yang memutuskan untuk tarik atau tak tarik, itu tak ada mesyuarat rasmi. Cuma mesyuarat putuskan oleh kerana beberapa tuntutan yang masih belum dipenuhi, jadi dia minta supaya beberapa orang berjumpa saya. Dan saya dah berjumpa dengan Datuk Seri Hamzah, dengan Bendahari Perikatan Nasional iaitu Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Samsuri. Dia jumpa dan dia dah menyuarakan pandangan dia, dan saya pun dah beri pandangan saya. Jadi setakat itu je lah.